Hai, Assalamualaikum guys. Aku nak cuba pasang tali nylon dekat gitar yang pakai tali biasa. Kita cuba modify dia. Macam mana nak pasang tu. Ni gitar aku ni. Gitar aku ni dia pakai tali yang pakai cocok-cocok tu kan. Jadi kita nak bubuh tali ni susah sikit lah sebab dia tak ada kepala. Jadi aku fikir-fikir macam mana nak buat kepala dia. Aku pun ambil tali lama punya kepala tu. Aku pun try lah pasang dekat tali nylon tadi. Cara dia ambil yang kepala tu, yang ring tu, lilitkan dekat tali nylon tu. Kemudian aku pakai tali untuk ikat dia. Lilit lagi. Agak-agak dah kuat, simpulkan dia ke atas tu. Selepas dah simpul tu aku letak gam sikit lah bagi dia kuat. Sekarang kita cuba masuk. Disebabkan dia kepala besar sangat, tak boleh cocok daripada atas. Aku try cocok daripada bawah. Cocok daripada bawah. Masukkan dia punya pin. Okey dah siap dah. Setelah aku cuba, alhamdulillah boleh pakai lah dengan cara tu. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.